sayang. You ada mana sekarang? Ya, kenapa sayang? Tahu kan esok raya. Alah sayang. Oke, I balik sekarang. Sayang, Ya sayang, nak bawa baju berapa pasang? ikut you sayang. Kue raya dah beli ke sayang. Aduh mah sayang. Oke, I beli sekarang. Cepat. Sayang, Ya sayang. ayo kita pulang beraya. Ya ayo sayang. Sama cowok bersama-sama, jumpa semua yang lama tak jumpa.